Eh, hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera geng. Kembali ke konten Pidot Gaming. So sekarang ni jom kita sambung lagi Metro Exodus ni part 7. That damsel in distress turned out to be more than able to stand up for herself. It turns out Gyul is one of the last locals still taking the fight to the bandits. And that's why they came for her. Once we had taken the bandits out, she promised to show me the way into the underground bunker of the communication center. Gyul told me that her mother used to work there, and that the center was still operational for some time after the war had finished, compiling the fallout maps. This is just what we need. Time for a dungeon crawl. Okay, jom. Okay. So, let's go. Kita gerak daripada sini. Keluar dari sini, kena ambil. Oh, macam straight ya. Apa ni? Oh, Anna. Baron tu tak habis-habis kot. I'll show you some things. This dust will be the end of me. Look at my lair here. Didn't have such luxury back in Moscow. Still, this place is too hot. I feel I'm coming down soon, like Stepan. In any case, here's what I learned. See that crane at the dock? There is someone in the cabin. Can't see him that well, but I think he noticed me as soon as I arrived. That seems like a great spot to keep tabs on our base, so you should check it out. Look at that cracked ship now. The largest one, closest to the water. See? Well, it's not cracked, but rather carefully dismantled. I saw trucks carrying cages arrive at that boat. Looks like this is where the bandits keep their prisoners. Okay. There's that building over there, past the port. Looks like an air control tower, but I'm not sure. In any case, there should be a lot of equipment there. Something might come in handy. Macam glitch ke apa tu? Okay, ni yang dia kata mungkin siapa prisoner, okay. I see you got the maps. You and Amir did a great job there. I'll keep watching the rigs, and you can choose your next goal. Damn, I wish I could wash off all this sand already. I hope we get out of this desert soon. Okay, Anna. If you're going to the port, there's a convenient zipline on the roof.
Okay, on the roof. Nice, thank you. Be careful out there, alright? Okay. Okay, so sekarang ni aku nak ke mana? Ke sana. Daripada sana ke sini. Daripada sini ke sana, okay? Ni kira macam side mission lah. Okay, jom lah. Okay, ayuh kita. Okay. Actually sini ada satu, belakang sana ada satu, situ ada satu. Dia okay. Actually sini ada satu lah. Bodoh, aku saja berterjun. Ya. Aku bodoh. Mesti hidup juga penatang ni. Kalau tidak elok memang takkan jadi apa. Kalau bila mai sini mesti start ada something yang okey, jom dalam ni ada kod. Kita pergi terus lah buat mission kita. Take down police sana. Quick bastard. No matter. Sebab aku nak naik. Oi, okey. Ni kosong dia punya nest ni. Makhluk tu punya sarang kan. Biar rapat ni sebab aku pun tak nampak dia pun ni. Oh okey, memang aku kenal lah. Aku kena headshot. Aku rasa. Aku nak tahu tengok anda kata kalau aku gerak ke arah sini, naik ke tepi ni, mungkin aku boleh reach juga kot.
Memang tak ada jalan link tu nak access building ni. Sekejap, biar aku turun dulu. Boleh tak boleh grab dua benda tu. Grab please, grab. Jom lah. Okay. Mati juga. So sekarang ni memang memang jalan, salah satu jalan untuk access benda tu memang aku akan di-spot oleh sniper tu. And that's it lah, aku kena lawan from there lah. Okay, aku nampak dah zipline. Tapi ini macam untuk patah balik lah. Aku harap dia two way around. Oh, one way je. Tak ada tembok sebab lampu tu dia terang sangat. Jatuh lah. Bodoh ujung udara ni. Apa ke ni? Okey, mati pun. Quick save dulu. You pay for the boys, you motherfucker!
fucker! Just show yourself! Ni kat atas ni aku rasa. Oh betul sebab ada sniper kan. Eh, aku rasa aku kena ada sniper satu. Ada 5 bullet juga. 5 bullet kawan ni. Oh, satu bullet. Ni macam apa siapa yang hon tu. Oh dah meh hang. Oi sat. Aku nak belajar dia punya decoy sat. Okay, jap. Ui, memang aku kena tu. Jap, kita quick reload balik. Cepatnya aku baru nak main ni tu. Okey, jap. Aku baru nampak orang kat atas tu sniper tu. Everyone, the baron is speaking. We're living in the
Atas dah selaku pun ni. Kat area sini. Susah nak hit angle. Hey. Aku tak sure kenapa tak kena tu. Oh, kena pun. Eh, jatuh pula dah. Nak enak. Oh, lupa sini tak ada crafting ke. Dan saya terus itu depan tu masalahnya cerita ada sekarang ni. Tapi hujung dulu lah. So, macam area belakang ni.
Mati. Okay. Oh, lama. Macam tu pun mati juga ke? Ai, penat. Lah. Mudahnya dia ni sakit. Boleh je nak train, aku naik kereta senang sikit lah. Orang depan tu. Reboot ni. Thank you.
boleh juga pakai 20 tu benda tu. Kita still kill sikit. Ke tempat dah tapi aku lawan pi lah. Reloading. Alamak, gue sudah kena. Tapi bukan tempat dia lah. Tapi aku datang nak collect apa nama collectible lah. Nak buat make kit ke pun. Tak boleh juga. Tak apa sangat pun. Dan bukan tempat dia. Kena kuasa aku nak pergi selamatkan kiri dulu lah. Prison tu. Buat eh.
Maksudnya belah kiri bawah ni ya. Eh bukan, aku dah terlajak dah. Alamak, ni masalah dah hantar. Is my word nothing more than an asswipe to you? It was good that the slaves used to multiply there without us twisting a finger. But you should have harvested before they went rabid. And what do we have now? Rivals attacking the gods of fire. Zip line, okay. Shit fall on us? Nah, it won't. As long as no dumb son of a bitch decides to touch anything. Pass me that 16 in your spanner. Alright. What the hell? What the fuck is it? Ah, fuck! I'm lifting there.
everything's going to shit. I see the fucking bastard. There he is. Oh lemo, saya pun kena bantai. Sebabkan aku tak boleh nak crafting lagi aku punya medkit tu. So benda aku jadi susah. Aku guna tajang dia pisau. Okey. So tadi tu taktik tu tadi tu tak menjadi. Oh, lemo. Aku tak sure sama dah boleh craft dah lagi make kit. Kalau boleh craft make kit sedap ah. Boleh dah satu. Okey. Langgur aku. Parade. Kau buat ni tak apa-apa. Aku mati lu. Macam aku boleh lawan pula dah. Mati juga akhirnya. I see him. He's down there. That bitch is there.
I got this for you, fucker! In the pass, over there! The fuck was in that pass over there? The beach is behind those trees! The fucker was down there! You dumb bitch! Where is that fucker? There he is, that fucker! Down there, people, look! Guys, we're getting fucking drowned! Kenal pula. Oho. Boleh crafting ni tau. Sekejap lah, aku kena pause sekejap. Boleh crafting dah pula. Orang pula lagi dua orang ya. Oh lemo. Kita lagi dua, mantap. Baik, kena seorang. Dah seorang lagi terus. Okey, aku kena reload dulu.
Oh lama aku apa yang aku buat sebenarnya. Aku tak sangka kata yang dah habis lah. Ada pun dalam Gusti dah ni. Aku kena bantai. Tak, aku rasa macam aku boleh balik bom eh. Jom aku balik molotov lah. Sekejap, macam aku hari tu aku buat itu. Aku just balik molotov lah dekat dia ni. Tak sempat aku, dia dah baling dah, tunggu sat. Jom kita quit loot balik. Tak boleh craft pula dah. Baru nak baling lambat sungguh lah. Aku tekan C walaupun dia nak tekan C dia tak baling juga.
Ni kena bunuh ke apa? Okay, aku akan quit sale dulu. Okay, aku akan stop kat sini dulu streaming. Nanti aku akan sambung balik untuk yang lagi satu part tu. So, thank you so much for watching. See you guys in the next video.